Pernah mendengar dari yang mulia Imam Al-Hafidz radhiyallahu ta'ala anhu, beliau mengatakan, saya melihat Rasulullah, kata beliau. Saya melihat Sayyidul Wujud yang menyendoki, dikebuli untuk yang hadir khol di Malang ini, di Dul Hadis ini. Dengarkan! Ini yang berkata, yang melihat Nabi ini yang mulia Al-Hafidz. 300 kali beliau berjumpa dengan Nabi SAW. Secara yaqadah, bukan mimpi. Umur 17 tahun, Habibah Fatimah Az-Zahra datang kepada beliau, memperkenalkan beliau kepada Nabi. Hada ya Rasulullah, ibnuka Abdullah bin Abdul Qadir. Kemudian Rasulullah mendoakan, Allahumma ij'al fahmahu fahman nabiyyin wa hifdhahu hifdhal mursalin. Oleh karena itu saya tidak heran kalau beliau sampai hafal 7 juta hadis, tidak heran saya. Karena yang mendoakan adalah manusia yang paling mulia. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.